Thames atau Tanah Tinggi Cameron merupakan sebuah pusat peranginan tanah tinggi yang terkenal di semenanjung Malaysia. Cameron Highlands terletak di barat daya negeri Pahang, sebuah negeri yang kaya dengan khazanah hutan semula jadinya. Cameron Highlands mempunyai ketinggian 1,829 meter dari aras laut dan bersuhu antara 10 darjah Celsius hingga 20 darjah Celsius. Perjalanan mengambil masa lebih kurang 3 jam dari Kuala Lumpur melalui Lebuh Raya Utara Selatan. Secara keseluruhan, Cameron Highlands merupakan kawasan tanah tinggi yang menjadi tumpuan utama di Malaysia. Jika berkunjung ke sini, tidak lengkap sekiranya para pengunjung tidak melawat ke ladang teh, taman rama-rama, mati dan pasar malam rincang. Cameron Highlands terkenal dengan pengeluaran hasil tanaman seperti teh. Terdapat dua ladang teh yang menarik untuk dikunjungi, iaitu Ladang Teh Barat dan Ladang Tebo di Sungai Palas. Sebagai peminat teh, inilah masanya anda melihat sendiri pokok teh dan menikmati secawan teh segar di hentian Teh Barat sambil melihat keindahan panorama ladang teh yang terbentang luas. Peluang berkunjung ke Taman Rama-Rama tidak harus dilepaskan. Pelbagai spesies rama-rama boleh dilihat di sini. Dengan bayaran masuk, hanya RM5 untuk dewasa dan RM2 untuk kanak-kanak. Malaysian Agriculture Research and Development Institute atau dalam singkatannya MARDI yang terletak di Cameron Highlands merupakan pusat penyelidikan dalam bidang makanan dan pertanian serta industri asas tani. Antara tanaman yang popular ditanam di sini ialah sayur-sayuran, bunga-bungaan, dan buah-buahan. Pasar Malam Berincang yang terletak di Pekan Berincang beroperasi pada pukul 5.30 petang hingga 10 malam setiap hujung minggu dan cuti sekolah. Terdapat banyak barang-barang yang dijual di sini, termasuklah produk pertanian, makanan, cenderamata dan pelbagai lagi. Daya tarikan utama pelancong di Cameron Highlands adalah ladang strawberry. Antara ladang strawberry yang popular di sini adalah Taman Agro Al-Mashur yang terletak di Kampung Taman Sedia. Syarikat ini menjalankan aktiviti industri penanaman dan pengeluaran strawberry. Selain itu, terdapat penjualan kaktus serta tanaman-tanaman hiasan yang lain. Ladang ini telah beroperasi sejak tahun 2007, di mana ia diusahakan oleh Datuk Haji Syed Abdul Rahman selaku pengarah urusan Taman Agro Al-Mashur dengan modal sebanyak RM250,000 Malaysia. Kawasan tanaman strawberry yang seluas setengah ekar ini dikendalikan oleh 16 orang pekerja sahaja. Strawberry atau nama saintifiknya Fragaria ananassa yang ditanam di sini adalah terdiri dari jenis Camarosa dan Camaroga. Strawberry adalah tanaman jangka panjang yang sesuai di kawasan bersuhu sejuk di antara 16 darjah hingga 20 darjah Celsius. Antara
antara aktiviti yang dijalankan ialah penanaman, perlabelan, pembungkusan dan pemasaran. Hasil keluaran syarikat ini akan dijual secara terus kepada pelanggan. Anak benih strawberry boleh dibiakkan dengan kaedah sulung, di mana ia lebih baik berbanding dengan kaedah biji benih. Pada mulanya, anak benih akan disimpan dalam polystyrene tray. Selepas anak benih berusia 2 minggu, ia akan ditanam di dalam polybag dan akan ditempatkan di ladang. Menurut Puan Nur Fatimah Yaakob, selaku pengurus ladang, hasil keluaran pertama adalah selepas 3 bulan proses penanaman strawberry dan memasuki tempoh matang pada bulan keempat. Kita guna biji benih lah. Mana yang ada? Yang terbaik kita guna sulur. Setakat ini memang anak ini mewarisi sifat ibu macam biji benih dekat sesuatu. Buah-buahan strawberry akan dituai setiap hari selama 3 tahun. Ia dituai dengan menggunakan tangan bagi menjaga kualiti buah tersebut. Strawberry adalah tanaman yang mudah terdedah kepada penyakit seperti virus daripada tanam. Sekiranya baja organik digunakan secara berlebihan, ia akan menyebabkan tumbuhsaran buah strawberry terbantut dan jangka hayatnya tidak lama. Pokok yang dijangkiti virus akan diganti dengan pokok yang baru bertujuan mengelakkan penyakit tersebut dari berjangkit kepada pokok yang lain. Racun kimia tidak boleh digunakan untuk menghapuskan perosak. Sebaliknya, kaedah cabut dan ganti menjadi pilihan alternatif. Strawberry digunakan secara meluas dalam industri pemprosesan makanan, antaranya teh, jus, coklat, jam, aiskrim dan lain-lain. Keindahan Cameron Highlands pastinya akan memukau hati sesiapa saja yang berkunjung ke sini. Kepada anda yang berkesempatan, disaran tidak melepaskan peluang untuk berkunjung ke Cameron Highlands.